Saya nak share kepada korang cara memulakan penternakan kambing. Nombor satu adalah membina kandang. Anda perlulah pilih saiz kandang yang bersesuaian dengan bilangan kambing yang anda nak ternak nanti. Kemudahan asas seperti paip air, bekalan elektrik dan jalan untuk kita nak bagi makanan ataupun nak bawa bekalan makanan kepada kambing perlu ada. Yang kedua, menyediakan makanan. Pastikan bekalan makanan sentiasa mencukupi. Jangan pula nanti kambing dah masuk kandang baru korang nak fikir sumber makanan apa yang nak beri. Seeloknya lagi korang tanam rumput sendiri macam rumput Napier ataupun rumput minyak, lagi bagus. Nombor ketiga, pemilihan baka kambing. Setiap kambing mempunyai saiz dan berat yang berbeza-beza. Ada baka untuk sumber susu dan pedaging. Kalau anda nak ternak baka susu dan pedaging, anda boleh pilih baka Jamnapari dan Anglo Nubian. Yang keempat, rawatan penyakit. Penyakit yang kerap melanda kambing ialah penyakit puruk. Biasanya penyakit ini mudah terkena kepada anak kambing yang baru lahir. Yang kelima, penjualan. Penjualan kambing untuk mendapatkan keuntungan. Daripada keuntungan penjualan kambing itu, kita boleh menambah baik lagi sistem kandang dan kita boleh membeli sumber makanan kepada kambing ternakan. Ada juga peternak dengan keuntungan tersebut, dia membeli baka lain untuk dikawinkan dengan kambing yang sedia ada.